Ini perkembangan bola sepak Piala FA 2022. Terengganu FC TFC mengesahkan tempat di peringkat suku akhir apabila melakar kemenangan tipis 1-0 ke atas Kedah Darul Aman KDA FC malam tadi. Dalam aksi pusingan kedua yang berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin itu, pasukan tuan rumah bermula garang dengan menampilkan corak menyerang. Tidak menunggu lama, Muhammad Faiz Nasir menceriakan lebih 11,000 penyokong tuan rumah pada minit ke-6 menerusi tandukan cantik hasil umpanan pemain sensasi negara Faizal Abdul Halim. Sekaligus memastikan TFC berada di depan dengan jaringan 1-0. Bersambung di babak kedua, pasukan pelawat menggandakan asakan untuk memburu gol penyamaan. Biarpun TFC hanya bermain 10 pemain selepas pemain import mereka, Pape Diakite, dilayangkan kad merah pada minit ke-50. Kedah tetap gagal memanfaatkan peluang tersebut untuk sekurang-kurangnya mencari gol penyamaan hingga ke whistle penamat. Selepas ini, TFC bakal bertemu Kuching City FC di suku akhir. Sementara itu, pengendali skuad Penyu, Nafuzi Zain, berkata walaupun pemain beraksi dalam kepenatan susulan jadual perlawanan yang padat, sokongan padu peminat bola sepak seolah-olah memberi suntikan kepada TFC untuk mengejar kemenangan sekaligus melayakkan diri ke suku akhir Piala FA. Nafuzi akui ia perjalanan yang sukar bagi pasukan, namun dengan usaha, komitmen dan karakter yang dipamerkan barisan pemain membuahkan hasil. Beliau bagaimanapun mengingatkan anak-anak buahnya supaya jangan mudah berasa selesa, sebaliknya perlu terus berusaha keras untuk perlawanan akan datang.